Jadi yang pertama ada merupakan satu persembahan nyanyian oleh kawan kita Tuan Rimi Wahab. Dia akan mendendangkan sebuah lagu yang diberi judul Sepasang Kurung Biru. Tu dia dah pakai dah. Kurung biru tu dia dah pakai daripada semalam. Jadi dia akan nyanyikan lagu Sepasang Kurung Biru. Okey. Jadi kita dengarkan persembahan daripada Remy. Take it away Remy. Okey, maaf sebab sound Zoom ada lagging sikit. So maafkanlah kalau ada tak dengar ke apa. Masih ku rasakan hangat tanganmu.